Toyota atau Lexus anda banyak bunyi pelik. Bunyi pelik kuat bila kereta melalui bonggol. Punca utama selalunya datang dari getah rubber bush yang sudah keras retak. Masalah bunyi dapat diselesaikan dengan menukar lower arm original. Bush polimer memang lebih tahan lama berbanding bush getah, tetapi kebiasaannya akan menghasilkan bunyi yang tidak menyenangkan selepas digunakan untuk satu tempoh masa. Apabila digunakan dalam tempoh yang lama, bush jenis ini akan membentuk ruang kosong, gap, akibat daripada tekanan dan pergerakan. Kalau tak boleh tahan dengan bunyi tu, elok tukar semula ke original. Memang senyap dan lebih selesa. Toyota atau Lexus anda ada bunyi pelik? Hubungi kami hari ini. MD Auto